warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Guru Matematik ingin menjelaskan berkaitan dengan paparan ini, yaitu bisnis kita untuk problem statement kita ialah untuk lulus. Dan fokus kita ialah kepada semua pelajar calon PMR SMK Tudung Jaya bagi tahun 2013, seramai 68 orang. Tetapi yang gagal matematik bagi UPT2 ialah seramai 59 orang. Ini dia. Jadi program statement ni ialah 59 orang pelajar calon PMR SMK Tudung Jaya gagal dalam matematik UPT2. Okey, program statement tepat. Okey, tak ada masalah. Khusus.